Salam bye bye. Kau jangan rezeki mana sini lapin pasal mana bangunan terbaik. Ang mana dah ni macam viral kos tu ni kita semua belum kamsung mana sama mana video share kalau mana jeng. Mana mabai di style orang kamsung mana macam gedan style lah dia. Selalu pun ni tak kita nova dan harga orang yang mana dia ni share kalau bayar mana yang bikin nova video song pergi bawa bersama sebab video kalau mana saya terakhir mana. Ang bayang dah ni sampai mana pukar orang dah ni song jeng dengan orang kena mana share kalau nuri bayar dah tu video dah ni lama terjadi. Nah, biasa sih bayar pura nak gamblang men, jengah bikin dam pelong nani lah bay. Tapi gamblang ni siapa neng kamu song sih kita lah jengah. Mana biar neng song kau bayar ini lah, jengah bikin neng order bawa. Kau nanti kamu song neng bayar bila dah hari kerja sebentar biar gusum. Daya ngene pukar kau gini gamblang siapa boleh nak lah. Kamu kiri tu order bawa song kau bayar, bayar pisah jengah kau dalih sih, dalih kiri kau sih song nanti mana dapat pukar, bayar guys logo nanti lelak nanti guys ada nak kau bayar. Ambil alat tinggi belakang negeri, kita mana lah? Ingkain mana? Bayi gamla tamplong dah lana, sungguh bapa mana hanggarai sih kumzai nala ingkain mana yang? Fugar kau dini first time, ya ungkiri song nai bayar, ampe bikun yang? Mabe dijai rezal kunai neta kain mana dini song nai bayar, ampe nentamun besar kalam bay. Datu nih usi lahan sih, ampe dah final lah rezal apa rezai ungkiri ya mana mana dah gesa song nai dijai nasi ya, no no nuntun sih kan nentamun nai lah betah panca bay, obla nuntun sih kan, mabe dijai. Kolam buku kolam beri beri kolam, pukar apa muka tengok buat susu sila. Macam, pasal ni ni mana? Kau pun dah lalai nak susu. Jadi dia guli bawa susu, dia guli bawa nak susu. Lagi kita rasa pukar apa? Kolam mai kolam mini ni mentera. Angkria, siapa yang nak dah usil aku nampak sebab yang pada beri saya kerja kul nenek pasal mentisikan. Nai idea, bi perbaiki dia rene. Nai idea ya. Daya ngemapa mabih pray biau ni yang ni sih mana biau ibu bang, rezeki kong kainan lai. Bunyi apa sih? Gerlinya, apa saja? Dang nari di sana supaya income mengkrika sih berempai, berne income apa masih berjalan lagi tengah. Berne payung neyang, berne men, kipci kam, gasor, apa maybe mixer, maybe asal isu bay, jeng nahazeng, berdalih kripu muzang anjat deng, sana ni.